Okay, hai. Assalamualaikum semua kelas Arif. Apa khabar? Ali Syahira. Kabi Derik. Pinyo. Nasrun. Saiful Azam dan juga Hakim. Kerja hari tu yang cikgu bagi dah siap ke belum? Okay, hari ini kita sambung juga bab sifir. Sifir atau dengan kata lain, di tempat kita sebut kali-kali, ada juga kita sebut darab. Berapa kali berapa? 4 kali 2, 5 kali 2, 2 kali 5, ataupun dalam bahasa standardnya, bahasa bakunya, kita sebut sifir darab. 3 darab 4, 7 darab 8, okey. Jadi hari ini kita nak membina sifir 6 dan juga sifir 7 berpandukan objek, gambar dan garis lurus. Okey, apa yang dalam ni yang cikgu ajak ni, cikgu nak awak buat dalam buku petak panjang. Mesti buat dalam buku petak panjang. Jam. Okey. Kita memang nanti kita akan jawab dalam buku aktiviti juga, tapi sebelum jawab dalam buku aktiviti, kamu kena pandai dulu tentang nak membina sifir ni. Kalau tak, macam mana kamu boleh jawab dalam buku aktiviti tu, kan? Okey. Sekarang kita nak membina sifir 6 berpandukan objek ataupun gambar. Kalau kat sekolah kita boleh gunalah objek bongkah pembilan kita ke, Lego kita ke. Jadi dekat sini cikgu tak tunjuklah yang tu. Cikgu ganti dengan lukisan cikgulah dengan gambar yang kita boleh lukis. Okey, kejap ya. Cikgu tukar pen dulu. Pen mana pen? Okey. Sifir 6. Okey, ni contoh dia. Sifir 6. Contoh dia 1 darab. Kejap, cikgu dah guna pen warna hitam lah. Padam dulu. Tukar warna hitam. Okey. Contoh lah. Kosong darab 6 sama dengan berapa? Cikgu tak mau ajar dah tentang kumpulan dan juga ahli. Sebab yang ni kamu dah belajar pada sebelum cuti sekolah, hari tu dah ajar. Dan waktu kita buat sifir 4 pun cikgu dah ajar. Okey. Cuma cikgu nak ulang bagi tahu yang depan ni adalah kumpulan. Yang ini adalah kumpulan dan yang ini adalah ahli. Ini kumpulan, ini ahli. Okay. Sekarang kita ada kumpulan tak? Ada tak nilai kumpulan? Ya, kumpulannya kosong. Ahli ada. Ahli ada 6, tapi macam mana ahli nak masuk dalam kumpulan? Sedangkan kumpulan tak ada. Jadi, otomatik tak ada siapa masuk dalam kumpulan. Maka dia menjadi kosong. Okey, soalan seterusnya. Contoh ya, contoh. Empat darab 6. Baik, siapa kumpulan? Kumpulan adalah nombor 4. Siapa ahli? Ahli nombor 6. Eh, tak dekat pula, sorry. Kumpulan ialah nombor 4. Nombor 4, ahli adalah nombor 6. Okay. Sama dengan berapa? Kita ulang kaji sikit.
Apa dia? Sifir. Sifir adalah penambahan nombor yang sama berkali-kali. Kalau ni kita kata 6 kan? 6 ahli. 6 tambah 6 tambah 6 tambah 6 sampai 4 kali. Okay, tengoklah. Ada 4 apa? 4 kumpulan kan? 1 kumpulan. 2 kumpulan. 3 kumpulan. 4 kumpulan. Tapi dalam satu kumpulan ada 6 ahli. 4 kumpulan, 1, 2, 3, 4 kumpulan. Dalam satu kumpulan ada 6 ahli. Dalam satu kumpulan ni ada 6 ahli. Mari kita lukis. Katalah orang lah dalam ni. Orang ke pensel ke? Okey, satu kumpulan ni ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nak buat garis-garis boleh, nak buat bulat-bulat boleh, ikut suka. Buat macam ni boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi sebenarnya kita nak yang sama. Sekejap ya. Cikgu nak garis-garis lah, senang kerja. Cepat pun cepat kan. Oh, bayangkanlah garisan-garisan tu adalah pensel ke, orang ke, pensel warna ke, kayu ke, pun tak apa. Ais krim pun boleh, tapi kita nak cepat, kita garis saja. 6 ahli, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Jadinya, sini ada 6 ahli. Sini ada 6 ahli. Sini ada 6 ahli. Sini ada 6 ahli. Jadi kita nak tahu jumlah dia bila tambah semua dapat berapa. Itu maksudnya darab. Darab ni tambah nombor yang sama berkali-kali. Nombor yang samalah ni. Semua 6, 6, tambah 6. Tambah 6, tambah 6, tambah 6. Semua ada berapa? Mari kita bilang. Kita bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Jawapan dia adalah 24. Itu di tempat jawapan. 24. Jawapan ni juga yang kita tulis kat sini. 24. Baik. Cikgu nak awak buat latihan, okey? Latihan. Okey, latihan yang pertama. Latihan yang pertama. Cikgu nak awak tulis hari dan juga tulis tarikh. Okey. Tulis tajuk ni. Membina sifir 6 berpandukan objek atau gambar. Tu yang ada tahun ni ni. Ni tajuk ni. Tulis tajuk lah. Tak kita tahu latihan apa yang awak buat tu. Tulis tajuk, okey. Okey. Mulakan dengan nombor kosong. Kosong. Sekejap. Mulakan dengan nombor kosong. Darab 6. Sama dengan berapa? Tadi tahu dah kan? Okey. Supaya tahu jawapan, situ. Selang. Selang ya. Kemudian, nombor 1. Darab 6. Sama dengan berapa? 1 tu 1 kumpulan, 6 tu 6 ahli. Ada 1 kumpulan. Sorry. Tak melekat pula pen ni. 1 kumpulan. Dalam 1 kumpulan ada 6 ahli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi nak tambah lagi tak kumpulan? Tak payah dah lah sebab dia kata 1 kumpulan saja. So, semua sekali ada berapa dalam dia? Ada 6. Apa jawapan?
Lepas tu selang lagi. Selang. Selang lah satu petak. Eh, tu dia, tu di bawah eh. Tu dia dah. Cikgu nak buat tu di bawah. 6. Okey. Selang satu petak. Satu petak pula. Dua petak lah selang. Dua petak. Kemudian nombor 2. Masya Allah, suri lah, suri. 2 darab 6 sama dengan berapa? 2 tu ialah kumpulan. Buat 2 kumpulan. 1, 2. 6 tu adalah 6 ahli dalam 1 kumpulan. Buh 6 dalam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sini satu kumpulan ni ada 6. Satu kumpulan ni pun ada 6. Jadi, 2 kumpulan saja kan? Okey, siap 2 kumpulan. Kita tambahlah 2 kumpulan ni dapat berapa? Tambah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dapatlah 12. Tulis jawapan dia kat sini dan juga tulis jawapan dia kat sini dan juga kat sini ya. Okey. Selepas itu buatlah soalan selang lagi. Selanglah 2 petak. Jadi yang ni soalan pula. Pasal apa tak melekat semua ni? Ya Allah, kejaplah. 3 darab 6 sama dengan berapa? Okey. Tu tengoklah. Buat ikut urutanlah. 0 1 2 3. Okey. 3 kumpulan 3 kumpulan darab dengan 6 ahli. Kamu nak pergi cikgu okey. 3 kumpulan, 1 kumpulan, 2 kumpulan, 3 kumpulan. 1 kumpulan ada berapa ahli? 1 kumpulan ada 6 ahli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tambah 6 tambah 6. Semua sekali berapa? Semua sekali berapa? Mari kita bilang, tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tulislah jawapan kat sini dan juga kat sini. Okey, untuk soalan ni, cikgu nak awak buat sampai nombor 10 darab 6. Ni ada kosong. 0, 1, 2, 3. Sambung dengan... Sambung kat bawah dia. 4 darab 6. 5 darab 6. 6 darab 6. 7 darab 6. 8 darab 6. 9 darab 6. 10 darab 6. Siap. Okey, bila dah siap, ambil gambar dan hantar dekat WhatsApp cikgu. Okey. Ada lagi. Okey. Sekarang kita nak belajar membina sifir 7. Kali-kali 7 ataupun darab 7. Berpandukan gambar atau objek. Gambar yang kita lukislah senang. Kita bayanglah kita lukis apa-apa pun kan. Cikgu senang, cikgu. Cikgu bayang cikgu lukis kayu jelah. Ranting, ranting kayu. Ataupun cikgu lukis pensel je senang. Okey, membina sifir 7. 7 ni maksudnya 7 ahli dalam satu kumpulan. Okey, tengok contoh dia. Kita kata ada 8 darab 7 sama dengan berapa? Okey.
Lapan ni ialah lapan kumpulan dan tujuh adalah ahli. Ini adalah kumpulan dan tujuh ini adalah ahli. Okey, sifir ni adalah hasil tambah nombor-nombor yang sama. Okey. Dia kata 8 kumpulan kan? Okey, mari kita buat 8 kumpulan. 1 2 3 4 5 6 7 8 kumpulan. Berapa kumpulan dalam satu kumpulan ada 7 ahli. Cikgu bayang, cikgu lukis lidi lah lidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Satu kumpulan ni ada 7. Satu kumpulan ni tambah 7. 7. Tambah 7. Tambah 7. Tambah 7. Tambah 7. Tambah 7. Tambah 7. Semua dia berapa? Yang berapa ni lah kita kena bilang. Tak apalah, nampak banyak, macam banyak kan? Tak banyak, nak yang sikit je. Awak kan dah pandai membilang sampai beribu-ribu. Okay, mari kita bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Semua sekali, bila kita tambah, ada 56. Tulislah jawapan dia. 56. Sini pun 56. Jadi 8 darab 7 sama dengan 56. Okey. Kita buat latihan yang kedua. Ini latihan nombor 2. Tulislah hari dan juga tarikh. Dan juga tulis tajuk ni tau. Tajuk ni. Yang ni pun tulislah juga. Tulis tajuk ni. Membina sifir 7. Berpandukan objek atau gambar. Cikgu nak buat bermula dengan 0 darab 7. Siapa yang darab dengan kosong? Jawapan dia apa? Kumpulan dia wujud tak? Kumpulan. Kumpulan tak wujud. Jadi ahli pun tak ada lah nak masuk. Sebab kumpulan pun tak ada. Jadi automatik jawapan dia kosong. Okay. Tulis sendiri lah nanti. Okey, lepas tu selang lah. Selang dua petak. 1 darab 7. Sama dengan berapa? Buatlah kumpulan ada 1 saja. Buat ahli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 saja. Ada 7 saja. So, tulislah 7 kat dalam ni. Lepas 1. 0, 1. Sini 2. Selang 2 petak lah. Selang 2 petak. Okey. Nombor 2. 2 darab 7. Sama dengan berapa? 2 ni 2 apa? Kumpulan ke ahli? 2 ni 2 kumpulan dan 7 ni 7 ahli. Okey, kita buat 1 kumpulan, 2 kumpulan. Okey, nak tambah lagi tak? Tak payah sebab dia 2 kumpulan saja.
Satu kumpulan ada 7 ahli. Ha, mari kita buat 7 ahli dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tambah 7 sama dengan berapa? Semua sekali berapa? Kan kita bilang lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sama dengan, tulis sini. Jawapan dia berapa tadi? 14 kan? Tulis juga kat sini, 14. Kemudian awak sambung, 3 darab 7 sama dengan berapa? Jangan lupa tambah tu. Tambah setiap ahli kumpulan. Dan juga bersambung selepas 3. Selepas 3 darab 7, buat 4. Darab 7 sama dengan berapa? 5 darab 7 sama dengan berapa? 6 darab 7 sama dengan berapa? Sambung kat bawah dia, selang 2 petak tau. 7 darab 7 sama dengan berapa? 8 darab 7 sama dengan berapa? 9 darab 7 sama dengan berapa? Dan 10 darab 7 sama dengan berapa? Okey, siap. Yang ni latihan nombor 2. Jangan lupa buat mengikut jumlah kumpulan dan ahli yang betul. Lepas tu tambah semua dan dapatlah jawapannya. Selepas latihan nombor 2, kita belajar yang ni pula. Selepas siap, ambil gambar, hantarkan dekat WhatsApp cikgu. Okey. Kita tengok pula tajuk yang ni. Membina sifir 6 berpandukan garis lurus. Yang ni. Apa dia? Garis lurus. Selalu cikgu bagi tips yang paling senang nak tahu garis lurus ni apa. Garis tu macam pembaris lah, pembaris. Bila kita tengok pembaris, ada garis-garis dan ada nombor dekat dia. Okay. Tapi yang ni dia kata sifir 6 kan? Bila dia kata sifir 6, maksudnya sekali lompat 6. Sekali lompat 6. Okay. Macam mana sekali lompat 6 tu? Okey, kita buatlah pembaris. Sorry lah kalau garis cikgu ni bengkok-bengkok sebab cikgu tak ada pembaris kat sini. Sorry. Okey. So, alamak. Okey, sekejap. Ini garis lurus dia. Boleh tahan juga. Okey. Kita mulakan dengan nombor kosong. Cikgu nak awak buat benda ni dalam buku petak panjang. Garis lurus. Okey. Garis lurus sifir 6. Jangan lupa pilih tajuk dia nanti. Daripada kosong ni, sekali dia lompat 6. Kita buat macam ni. Kosong kat kepala, tambah 6 kat tangan. Kat kepala berapa? Kosong. Kosong kat kepala, tambah 6 kat tangan. Lepas kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu dia dah 6 kan? Okay. Lepas 6. Lepas 6 berapa? Okey, 6 duduk kat kepala. Dah masuk dah 6 kat kepala. Angkat 6 kat tangan. Angkat jari 6 kat tangan. Angkat. 6 jari kat tangan. Lepas 6 kat kepala, sambung kira dekat jari dekat tangan ni. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ataupun kalau malas nak angkat tangan, buatlah kat sini garisan 6. Sekejap kat sini lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Ada 6. 6 ni 6 ahli tadi tu lah. 6 ahli untuk sifir 6 kan. Okey. 12 kat kepala. Lepas 12 ni berapa? Okey. Selepas 12 berapa kat sini? 12 masuk dalam kepala. Okey, masuk dah dalam kepala. Sebut 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18. 18. Tulislah 18. Selepas 18. Selepas 18. Berapa? 18 kat kepala. Okey, ada 6 ahli kat sini kan. Okey. 18 kat kepala, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ambil pen, tulis. 24. 24. Lepas tu cikgu nak buat tambah lagi. Dia akan lompat lagi, lompat lagi, lompat lagi, lompat lagi. Tu, 4, 5, 6, 7. Yang ni akan menjadi 60. Sampai 60 sajalah. Cikgu nak awak buat sampai 60 sahaja. Okey, sekejap, sekejap lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cikgu nak buat sampai nombor 60 saja. Okey. Kalau tak dapat sampai 60 ni, maksudnya mesti awak salah bilang kat mana-mana. Padam kat situ, buat semula. Okey. Okey, soalan dia. Contoh soalan dia. Contoh soalan dia ialah 2 darab 6 sama dengan berapa? 2 ni kita tahu yang cikgu ajak ni tadi, 2 ni adalah 2 kumpulan. 6 ni 6 ahli. Tapi lah ni kita belajar pasal garis lurus. Okey. 2 ni, 2 kumpulan ni kita tukar kepada 2 kali lompat. 2 kali lompat. 6 ni 6 sifir 6 lah. 6 ni adalah sifir 6, okey. Ataupun 6 ahli tadi lah. Contoh ni. 2 ni 2 kali lompat. Okey, 1 kali lompat. 2 kali lompat. Berhenti kat situ. 2 kali lompat. Berhenti kat situ lah. Jadi jawapan dia berapa sini? Jawapan dia 12. Tulis 12. Okey, contoh lagi. 0 darab 6 sama dengan berapa? Tadi cikgu ajak 0 ni, kalau kat sini kumpulan, 6 ni ahli kan? Okey, bila kosong. Tapi kalau garis lurus, kosong ni, kita tengok balik dekat garis lurus ni, yang mana kosong? Oh, sini kosong. Kosong. Kosong kali lompat. Kosong ni maksudnya, dia lompat tak? Tak lah. Kalau dia tak lompat, tak mana? Tak mana pula. Di manakah permulaan garis tu? Di sini lah. Dekat kosong ni lah permulaan garis. Jadi, ada tak lompatan? Ada tak berlaku lompat? Yang ni lompat sini baru satu kali lompat. Tapi dia tak lompat. Dia duduk kat sini je. Dia tidak melompat. Jadi, jawapannya adalah, tu nampak tak tu nombor tu? Nombor kosong lah jawapan dia. Kosong. Okay. Contoh lagi, 10 darab 6 sama dengan berapa? Okey, tengok sini. 1 kali lompat, 2 kali lompat, 3 kali lompat, 4 kali lompat, 5 kali lompat, 6 kali lompat, 7 kali lompat. 8 kali lompat, 9 kali lompat, 10 kali lompat. 10.
Jadi dia berhenti dekat nombor 60. Tulis 60 dalam ni. Jadi 10 darab 6 sama dengan 60. Cikgu nak awak buat ni. Yang sini berapa, sini berapa, sini berapa, sini berapa, sini berapa. Buat di mana? Di buku petak panjang. Okey. Latihan tadi ada dua latihan kan? Ha, ini latihan yang ketiga. Latihan yang ketiga. Tulislah hari, tulislah tarikh. Okey. Pertama sekali yang cikgu suruh buat tadi adalah bina lah. So, ya Allah, ya Tuhan ku. Udahlah. Sekejap ya. Cikgu padam dulu. Apalah gadisah ni. Kejap, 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 kejap. Okey. Okey. Mula-mula bina lah garis nombor yang mesti mula dengan nombor kosong. Bila ni sifir 6, hujung dia mestilah 66. Sebenarnya boleh buat panjang lagi tapi cikgu suruh buat sampai 60 sajalah. Okey. Lepas kosong nombor 1 ke? Taklah, ni sifir 6. Lepas kosong mestilah nombor 6. Okey. Sambung macam mana yang cikgu ajak tadi. Lepas tu cikgu nak awak jawab soalan-soalan ni. Awak buatlah binalah sifir awak. Sifir membina sifir ni. Kosong darab 6 sama dengan berapa? Jawab berpandukan garis nombor yang kita buat di atas tu. 1 darab 6 sama dengan berapa? 2 darab 6 sama dengan berapa? 3 darab 6 sama dengan berapa? 4 darab 6 sama dengan berapa? Lepas tu 5 darab 6 sama dengan berapa? 6 darab 6 sama dengan berapa? 7 darab 6 sama dengan berapa? 8 darab 6 sama dengan berapa? 9 darab 6 sama dengan berapa? Dan 10 darab 6, 6 sama dengan berapa? Jangan duk tanya nak selang berapa. Awak fikir-fikirlah nak selang berapa, okey? Nah, ini latihan nombor 3. Okey, sambungan lagi. Kita nak membina sifir 7 berpandukan garis lurus. Okey, bila cikgu kata garis lurus tu maksudnya ada garisan yang panjang seperti pembaris. Mesti mula dengan nombor kosong. Sampai nombor kosong tu berapa? Okey. Berapa kat sini kita tengok. Soalan kita adalah tentang sifir 7. 7 ni lah yang duduk kat sini. 7 ni. 7 ni juga maksudnya 7 ahli. 7 ni juga duduk sini. Okey, letak 7 situ. 7. Okey. Tujuh kan? Tujuh ahli. Sekejap ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selepas 7 berapa cikgu? Sini kan? Selepas 7 berapa? Okey, mari kita kira. Dan kita kira apa sangat? Kita bilang lah. Kita bilang. 7 duduk dalam pala. Angkat 7 jari. 7 dalam kepala, angkat 7 jari. 7 dalam kepala, angkat 7 jari ataupun nak garis saja ahli kat sini. Buat garis kat sini. Okey. 7 dalam kepala, lepas 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tulislah 14. Selepas 14 berapa? 14 dalam kepala. Sambung. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tulis 21. 21. Selepas 21 berapa? 21 dalam kepala. 21,
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ha, tulis 28. 8. Selepas 28 berapa? Okey, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35. Okey. Sambung buat sampailah awak mendapat 70. Takat tu cukuplah. Okey, takat tu saja. Okey, yang ni kena buat dah, tambah sendiri ya. Kat sini, kat sini, kat sini, kat sini. Okey, macam mana kita nak guna garis nombor ni cikgu untuk sifir 7? Kita buat sini. Okey, contoh cikgu kat sini lah. 3 darab 7 sama dengan berapa? 7 ni kita tahu ini adalah sifir 7. 7 ni sifir tu 7. 3 ni 3 kali 4. Tiga kali lompat. Satu kali lompat. Dua kali lompat. Tiga kali lompat. Cukup. Nah, tu dapat jawapan dia. Jawapan dia ialah 21. Ha. Okey. Sambung. Soalan. 5 kali 7. Sama dengan berapa? Atau 5 darab 7 sama dengan berapa? 7 ni maksudnya 7 ni adalah sifir tu 7. 5 ni adalah 5 kali 24. Okey, 5 kali 24 kan? Okey, sini takat ada 3 orang kan? Sambung. 3, 4 kali 24, 5 kali 24. 4. Okey. 5 kali lompat berhenti dekat nombor berapa? Dekat nombor 35. Tulislah 35 kat sini. Jadi 5 darab 7 adalah 5 darab 7 adalah 35. 3 darab 7 adalah sama dengan 21. Okey, contoh soalan. 1 masih berwarna ni. 1 darab 7 sama dengan berapa? Berapa agak-agak? 1 ni 1 sifir 7. Eh, sorry, sorry. 7 ni adalah sifir 7. 1 ni adalah 1 kali 24. Nampak tak atas tu? Ha, tu. 1 kali 24 berhenti dekat nombor 7. Tulislah 7 dalam ni. Okay? 7 lah jawapan dia. Okey, sambung. Cikgu nak awak buat latihan. Warna itu pula. Sekejap ya, cikgu padam tu. Buat latihan. Latihan yang nombor 4. Tulis hari, tulis tarikh. Okey, kita nak tulis juga tajuk dia, jangan lupa tajuk. Membina sifir 7 berpandukan garis lurus. Tulis tajuk dia. Okey, bila dia kata garis lurus, kena buat garis lah. Buat garis. Masya Allah, sorry, sorry. Tak lurus pula. Sabar, sabar. Sekali lagi. Okey. Okey. Awak gunalah pembaris. Janganlah buat bingkuk-bingkuk macam cikgu tunjuk ni. Cikgu tak ada pembaris kat sini. Okey. Bila buat garis lurus, mestilah mula dengan nombor kosong.
Kemudian berapa, nombor berapa ni, kita tengok tajuk. Tajuk kita adalah sifir 7. Jadi mestilah tulis nombor 7. 7. Dan cikgu nak buat sampailah 70. Ingat tak cikgu ajak tadi kan? Macam mana nak tambah? Tambah 7, tambah 7, tambah 7. Jadi, awak akan bina sifir 7. Perpandukan garis nombor yang awak buat sendiri. Bila buat ni, jawapan hujung dia mestilah 70. Kalau tak dapat 70, mesti awak bilang salah. Okay? Padam dan buat semula. Mulakan dengan nombor kosong. Darab 7 sama dengan berapa? Lepas kosong, 1 darab 7 sama dengan berapa? 2 darab 7 sama dengan berapa? 3 darab 7 sama dengan berapa? Awak buat nanti, buatlah dalam petak elok-elok lah. Jangan ikut cikgu buat ni, sengit-sengit sebab cikgu tak ada panduan petak kat sini. 4 darab 7 sama dengan berapa? Sambung lagi. Selang, mestilah selang. Awak tak selang. Bila selang kan lebih kemas. Okey, pandai-pandailah. Nak selang banyak kau, nak selang sikit ke. Buku tu banyak petak. Buku tu dah banyak muka surat. Tak apa. Janji selang. 4-4. 5 darab 7 sama dengan berapa? 6 darab 7 sama dengan berapa? 7 darab 7 sama dengan berapa? 8 darab 7 sama dengan berapa? 9 darab 7 sama dengan berapa? Dan 10 darab 7 sama dengan berapa? Okey, buat takat tu saja. Cukuplah 4 latihan ni yang cikgu bagi. Dan siap saja. Ambillah gambar dan hantar dekat WhatsApp cikgu. Jangan lupa daftar kehadiran kamu. Supaya nanti cikgu senang nak buat laporan. Siapa yang mai, siapa yang tak mai kelas cikgu. Okey, jumpa lagi ya. Okey apa tak? Cikgu. Okey, macam mana dekat rumah? Bosan ke tak? Kau seronok dekat rumah ni. Nak datang sekolah tak? Cikgu pun bosan kat rumah ni, tak tahu apa-apa. Seronok ke COVID? Tak seronok lah, buat bahaya kan. Kamu pun apa, hati-hati lah selalu lah. Selalu pakai mask. Kenapa hidung kucing cikgu tak jadi? Mata apa cermin sebelah? Hidung, hidung. Hidung. Mulut. Okay, terima kasih. Nanti kita jumpa lagi ya. Bye. Assalamualaikum.